Hello dan Assalamualaikum. Nama saya Faiz dan kembali lagi kita di dalam segmen Let's Journaling Series, di mana saya akan kongsikan kepada korang semua tentang cara-cara untuk menulis sebuah jurnal khas untuk beginner. Untuk episod kali ini, saya akan kongsikan kepada korang tentang cara-cara untuk mengisi korang punya jurnal. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita tengok apakah perkara yang patut korang isi dalam jurnal korang. Yang pertama sekali, yang paling penting, yang saya panggil sebagai kalender sistem ataupun sistem kalender. Di bawah kalender sistem kalender ni ada dua komponen yang penting, iaitu kalender dan juga upcoming event. Untuk tahu dengan lebih jelas gambaran macam mana rupa kalender sistem tu, saya akan tunjukkan saya punya kalender sistem. Seperti yang ditunjukkan, korang dapat lihat ada dua muka surat. Di sebelah kiri adalah kalender, manakala di sebelah kanan adalah upcoming event. Di sebelah kiri itu adalah kalender untuk bulan pada waktu itulah. Jadi kalau korang nak buat sistem kalender ni, pertama sekali korang kena sediakan jadual ataupun kalender pada bulan tersebut. Kalau contohnya sekarang dah bulan Januari, korang tulislah kalender untuk bulan tersebut lah, bulan Januari. Dan kalau korang perasan, saya punya jadual ni simple je. Saya panggil sebagai minimalist kalender. Korang tak perlu buat garisan banyak sangat, korang just tulis je dengan susunan yang betul lah. Okay, mula daripada 1 Januari sampailah 31 Januari. Di muka surat sebelahnya adalah upcoming event. Di bahagian upcoming event ni, korang akan nampak ada senarai nombor daripada 1 sampai 31. Dan nombor-nombor ni ialah obviously adalah dia punya tarikh untuk bulan tersebut lah. Mula dari 1 Januari sampailah 31 Januari. So korang senaraikanlah 1 sampai 31 mengikut pada bulan tersebut dan bulan-bulan seterusnya lah. Okay. Bahagian upcoming event ni lah bahagian yang penting. Sebab apa? Sebab bahagian ni korang perlu isi segala event-event yang akan datang pada bulan tersebut. Contoh macam saya punya ni, dia tulis pada 17 hari bulan Januari saya akan balik ke kampus saya, iaitu Iqbal lah. Tapi malangnya pada 13 Januari ada PKP, jadi saya tak boleh balik kampus. Tapi tak apa, sekurang-kurangnya saya ada ruang dan peluang untuk saya hasilkan video khas untuk korang. Jadi ada pro and cons dia lah. Tapi tak apa, kita ambil the positive side gitu. Dan jadi korang pun yelah, upcoming event ni korang pun tulislah selain apa-apa sahaja event yang akan datang pada bulan tersebut. Contohnya macam birthday member ke, ataupun public holiday dan sebagainya, supaya korang alert dan juga korang tak miss, korang tak terlepas mana-mana event yang penting. Yang kedua ialah weekly planner. Weekly planner adalah satu planner di mana korang merancang korang punya aktiviti pada minggu hadapannya lah, minggu seterusnya. Nak tengok saya punya weekly planner? Inilah dia, saya punya weekly planner. Okay, nampak simple kan? Saya punya style journaling lebih kepada minimalis lah. Di dalam weekly planner ni, korang bahagikan setiap muka surat tu kepada 4 bahagian. Korang tulis dia punya tajuk dia dan juga dia punya tempoh minggu tersebut. Contoh macam kat sini, 4 bulan 1 sampailah 10 hari bulan 1. Jadi korang pun bahagilah setiap muka surat tu pada 4 bahagian yang kecil. Dan korang pun tulislah Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Dan di muka surat sebelah pula ada hari-hari seterusnya, iaitu Jumaat, Sabtu, Ahad. Dan juga ada ruangan kosong di sebelah bawah kanan sebagai ruangan untuk catatan lah, apa-apa catatan, kenotan dan sebagainya. Weekly planner ni sangat-sangat berguna, lebih-lebih lagi kalau korang ada macam satu projek yang besar yang korang perlu siapkan dalam tempoh-tempoh yang tertentu. Ataupun kalau contoh macam saya kan sebagai seorang pelajar ada selalu dapat assignment kan, dan assignment tu dia ada tempoh dia ada deadline yang tertentu. Jadi saya akan pecahkan assignment tu kepada beberapa tugasan yang kecil. Kemudian saya akan bahagikan tugasan yang kecil itu mengikut hari-hari yang tertentu. Contohnya macam kalau hari Isnin saya akan brainstorm. Lepas tu hari kedua, hari Selasa, saya akan kumpul maklumat, cari material, dan hari-hari yang seterusnya. Sampailah saya siap saya punya tugasan tu. Jadi itulah antara kepentingan weekly planner itu, iaitu untuk dijadikan sebagai guideline untuk kita siapkan kita punya projek ataupun assignment dan sebagainya. Yang ketiga yang perlu ada dalam korang punya buku journal ialah saya panggilnya sebagai daily entry. Daily entry adalah satu section di mana korang perlu menulis di dalam journal tu setiap hari lah. Di bawah daily entry itu ada 3 perkara yang korang perlu tulis
Yang pertama sekali ialah quote of the day. Quote of the day adalah satu ruangan di mana korang boleh tulis apa sahaja quotes ataupun kata-kata hikmah, kata-kata motivasi dan sebagainya yang boleh meningkatkan korang punya mood. Contohnya macam let's make today better than yesterday, ataupun ayat-ayat Al-Quran contohnya macam surah Ar-Ra'd ayat ke-28 yang maksud dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang dan sebagainya. Dan saya cadangkan supaya korang tulis quotes ni pada awal hari lah, ataupun pada awal pagi. Yang kedua selepas quote of the day ialah to-do list. Seperti yang semua orang tahu, to-do list adalah satu senarai di mana korang perlu menyenaraikan semua task ataupun tugasan-tugasan yang korang perlu siapkan pada hari tersebut. To-do list ni nampak je macam benda kecil, tapi sebenarnya dia punya impact dia sangat-sangat besar, sangat-sangat powerful. Dengan to-do list, dia boleh mengelakkan diri kita daripada satu situasi yang saya panggil sebagai autopilot mode, di mana kalau korang berada di dalam autopilot mode tu, korang akan buat sesuatu perkara tanpa korang sedar ataupun tanpa korang rancang. Contohnya macam main game selama 2 jam, 3 jam, ataupun scroll social media dan sebagainya. Jadi dengan adanya to-do list ni, dia dah jadi macam satu guideline untuk korang menjalankan hari korang pada setiap hari, pada hari tersebut. Okay, saya nak kongsikan satu tips yang sangat-sangat berguna untuk korang untuk to-do list kan. Lepas korang dah senaraikan semua tugasan yang korang perlu buat pada hari tersebut, korang pilih 2 tugasan yang korang rasa macam besar, yang korang rasa sangat-sangat penting untuk dilakukan pada hari tersebut, dan korang pun buatlah 2 tugasan tersebut. Sebab bila tugasan-tugasan yang penting tu dah settle kan, insya-Allah tugasan-tugasan lain kita boleh buat tanpa memerlukan usaha yang lebih. Lebih kurang macam itulah. Jadi lepas kita dah buat tugasan yang penting tu, tugasan-tugasan lain tu kita rasa macam senang je nak buat. Tak adalah macam nak fikir macam malas lah nak buat, macam tu lah kan. Saya tak tahu macam mana benda tu boleh hasil, tapi mungkin secara psikologinya lah, mungkin lah pendapat saya. Kalau contoh bila kita dah buat tugasan yang besar kan, tugasan yang kecil kita akan rasa macam mudah pula nak buat. Kalau tak percaya, cuba buat. Kalau korang dah cuba buat, bagi tahu apa korang rasa lepas korang dah buat to-do list tu. Boleh share korang punya pengalaman korang di ruangan komen di bawah. Akhir sekali, selepas menulis to-do list, ada satu lagi ruangan yang dipanggil sebagai self-gratitude corner. Okay, di ruangan ini korang tulis apa sahaja benda yang membuatkan korang rasa bersyukur pada hari tersebut. Tak kira lah benda tu kecil ke besar ke kan. Contohnya macam korang tulis kan, Alhamdulillah hari ni aku bersyukur sebab aku dah menyiapkan assignment, ataupun aku dah masak masakan untuk ahli keluarga, ataupun aku bangun awal pagi pada hari ni, dan sebagainya lah kan. So korang tulislah apa saja benda yang membuatkan korang rasa bersyukur pada hari tersebut di ruangan self gratitude corner. Jadi kesimpulannya, sebenarnya banyak lagi journaling ideas yang korang boleh buat, yang korang boleh tulis di dalam korang punya journal. Jadi kalau korang dah terfikir lagi idea-idea untuk menulis journal, feel free untuk kongsikan korang punya idea tu di ruangan komen di bawah, supaya bila orang nampak komen tu, diorang boleh apply korang punya cadangan tu, dan bila orang lain ikut apa yang korang cadangkan tu, korang pun akan dapat pahala juga, sebab itu dikira sebagai ilmu yang bermanfaat. Dan itulah kita punya matlamat kita, untuk menyebarkan ilmu yang bermanfaat kepada semua orang. Okay? Jadi itu saja untuk episod kali ini. Saya harap agar korang dapat tahu dengan lebih jelas apakah yang korang perlu tulis di dalam korang punya journal. Saya akan recap balik lah. Ada 3 perkara yang korang perlu tulis, iaitu sistem kalender, weekly planner dan juga daily entry. Okay? Itu saja untuk video kali ini, dan jumpa lagi di video-video yang akan datang, insya-Allah. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.